dari Faizul Hussein. Bola sudah pun keluar pula untuk lontaran ke dalam pasukan tuan rumah. Permulaan yang menarik oleh kedua-dua pasukan. Tandukan Billy Mahmud jauh pula dari Nam Kong. Dikawal oleh ketua pasukan Razman dan ke sebelah kanan untuk Saiful Nizam. Azamuddin kembali ke belakang untuk Saiful Nizam. Ditendang di sana oleh Carol Helmy. Masuk ke dalam kawasan Pahang. Masih lagi pasukan Kedah ketika ini cuba untuk mencari ruang mereka di minit-minit awal permainan. Satu lagi hantaran jauh. Khairul Azhar terpaksa meluruh keluar kerana Badrul Bakhtiar sudah pun berlega-lega di sana berhampiran beliau. Berjaya menyelamatkan situasi tersebut untuk pasukan Pahang. Sekali lagi, clearance daripada Zashan. Badrul Azidan ke sebelah kiri tetapi terlalu kuat pula untuk disambut oleh Syarizan Saleh dan bola keluar. Lontaran ke dalam pas bertemu dengan Azidan. Permainan diteruskan. Masih lagi pasukan Kedah ketika ini. Daripada Rizal, Billy, ini dia Hanif. Rakan pasukan Kedah ketika ini, Badrul di sebelah kanan. Ada ruang untuk Badrul tetapi hantaran beliau serong pula terus kepada penjaga gol pasukan Pahang iaitu Khairul Azhar. Terlihat Ulanda yang gerakannya menarik daripada Nang Kong Wong. Cuma pengadil membuatkan keputusan yang agak betul apabila membiarkan permainan diteruskan kerana bola berada di kaki Badrul Bakhtiar sebentar tadi. Menarik permulaan permainan ini. Clearance daripada Carol Helmy memberikan lontaran ke dalam untuk pasukan Pahang ketika ini. Ketua pasukan yang berusia 26 tahun antara pemain favorite peminat-peminat tempatan di sini. Masih lagi Pahang melakukan asakan Fazil Roslan kepada Gopi Naden. Gopi pantas pemain ini tetapi berjaya dikawal oleh Rizal. Walaupun yang datang meluru di sana itu Faizul Hussein tetapi bola sudah pun keluar untuk sepakan gol bagi pasukan Kedah. Pahang memula dengan bijak Hakim. Jika kita lihat permainan mereka tidaklah terlalu tergopoh-gopoh untuk berada di dalam kawasan Kedah. Sebaliknya mereka menerapkan corak permainan yang lebih berhati-hati di awal permainan dengan berada di kawasan sendiri dalam kawasan yang sama supaya mereka dapat mengurangkan ruang untuk pemain-pemain Kedah bergerak bebas. Antara Syafizan tepat kepada Wong Nam Kong. Mereka bergerak dari sebelah kiri ketika ini bersama dengan Farhan. Ini dia kembali kepada Nam Kong. Billy Mahmud ada ruang sini. Terus leret saja dari jarak jauh oleh Mahmud tetapi tidak tepat ke arah sasaran yang dituju dan keluar untuk sepakan gol pasukan Pahang. Sebenarnya gerakan sebentar tadi Hakim, dia banyak tertumpu kepada Muhammad Farhan Roslan yang mana pemain muda ini cukup pandai untuk menyesuaikan dalam keadaan yang agak sempit untuk memberikan bola kepada Mamat ataupun Nam Kong Wong dan terus bergerak ke hadapan. Antara pemain yang cukup menarik untuk kita perhatikan kerana kepercayaan yang diberikan oleh Cheng Ho iaitu Farhan Roslan dan juga Hanif Zahir. Mereka datang lagi ketika ini. Ini dia Rizal Ghazali kepada Nam Kong. Nam Kong mencuba cara jauh. Itu dia! Wong Nam Kong! Gol pertama pasukan Kedah. Rembatan cara jauh yang dilakukan oleh Wong Nam Kong. Terus menewaskan Carol Azhar penjaga pasukan Pahang untuk meletakkan pasukan Kedah 1-0 di minit yang ke-8 Yusri. Tidak mampu saya berkatakan apa-apa Hakim. Jika kita lihat tolakan yang sempurna, rembatan yang tepat ke sasaran yang mana gagal ditepis oleh Umar Khairul Azhan. Bola yang itu yang dikatakan bola yang sepatutnya dijaringkan oleh Nam Kong Wong dalam pertemuan sebelum ini. Dan ini hasilnya di separuh masa pertama. Di pertandingan separuh akhir pertama. Itulah dia Wong Nam Kong, pemain yang mempunyai satu cap untuk pasukan kebangsaan Korea Selatan. Kini sudah menjadikan gol pertama pasukan tuan rumah pada malam ini. Dan gol yang cukup cantik. Mungkin salah satu calon untuk gol bagi kejohanan OPPO Piala Malaysia tahun ini, Yusri. Benar, Hakim, kita lihat dengan bola yang masuk tadi
kita menggambarkan kita berada di ketuhanan yang lebih tinggi tarafnya, Hakim. Jadi sudah panas, belum pun masuk 10 minit. Inilah yang kita mahu, inilah yang dicari-cari dalam perlawanan yang penting sebegini. Dan pastinya akan terus menyuntik semangat kepada pasukan Kedah dan juga untuk pasukan Pahang sendiri. Mereka pasti akan terus melipatkan gandakan usaha untuk datang pula ke arah gawang gol pasukan Kedah pada malam ini. Ini dia gerakan pasukan Pahang ketika ini. Ada ruang di sana untuk Azamuddin, tetapi pemain pertahanan, satu corak pemain permainan pertahanan yang baik di sana oleh pasukan Kedah. Gopi Naden cuba untuk melepasi Rizal Ghazali. Satu lagi gerakan pasukan Pahang dan clearance tadi pada Griffith hanya setakat Gopi Naden mencuba, tetapi sepakan lencong Gopi Naden terus ke dakapan Saiful Ahmad Suda. Semakin rancak. Ini dia gerakan daripada Farhan. Bergandingan di sana bersama dengan Billy Mahmud. Ke tengah untuk Wong Nam Kong. Mungkin cubaan kali kedua daripada Nam Kong, tetapi tidak kali ini. Berjaya dikawal oleh pemain Pahang dan clearance yang dilakukan. Masih dalam permainan, Badrul Bhatia berhadapan dengan Gopi Naden. Dikawal, ditanduk di sana oleh Saiful Nizam. Azamuddin cuba untuk melepasi Hanif Mat Zahir. Masih lagi Azamuddin. Ada ruang di sini untuk pasukan Pahang, tetapi berjaya dipintas oleh Syafizan Hashim. 31 ialah Syazwan Tajuddin. Di bahagian tengah, lorongan ke sebelah kanan pula untuk Badrul Bhatia. Oh, Badrul kepada Billy Mahmud, tetapi muncul di sana bagi pasukan Pahang, Razman Roslan. Menanduk kepada Saiful Nizam tadi. Jika Zainal tidak mengambil peluang, apa yang dia yang diberikan sekarang ini? Bahtia Skonti mencuba ketika ini Yusri, tetapi cubaan beliau melantun dan terus dapat dan ditangkap oleh Saiful Ahmad. Pahang berjaya masuk ke bahagian Kedah, tapi kelewatan mereka untuk membuat penjudah yang menyebabkan seringkali dapat dipintas oleh pertahanan pasukan Kedah. Chip daripada Nam Kong untuk Billy Mahmud, tandukan tepat ke sebelah kiri daripada Billy. Kembali kepada Nam Kong, mencari ruang, hantaran silang daripada Nam Kong, tetapi kali ini mudah untuk Khairul Azhan. Cuba diberikan cabaran ataupun tekanan di sana oleh Badrul Bhatia. Matias Conti, penjaring gol kemenangan, membawa Pahang menjuarai Piala Malaysia tahun lepas. Rizal, Bakhil daripada Badrul tidak menjadi, dapat dikawal ketika ini oleh pasukan Pahang. Faizul Hussein, ada ruang di sebelah kanan beliau, Azamuddin menanti. Ini dia, berhadapan pula dengan Syafizan Hasim. Masih lagi dilarikan oleh Azamuddin, mencari ruang di sini, Azamuddin. Syafizan tidak mahu untuk memberikan ruang kepada Azamuddin di sana. Clearance berjaya dilakukan. Pertemuan di antara Zeshan dan juga Billy Mahmud. Dapat dikawal dengan baik oleh Zeshan Rahman. Pemain pertahanan yang berasal dari Pakistan. Azidan Sarudin. Tidak ada pemain Pahang di sana. Dan Syafizan mendada saja untuk Saiful Ahmad Sudah. Bola dikeluarkan kerana masih ada pemain yang mengalami kecederaan sedikit di sana, iaitu Rizal Ghazali, pemain pertahanan pasukan Kedah. Menarik, Yusri. 13 minit. Cukup menarik, Hakim. Kita lihat permainan yang kedua-dua pasukan mempamerkan mutu yang cukup baik dengan asakan daripada kedua-dua belah pihak. Dan apa yang menarik ketika ini, Tan Jie Ho Wong Nam Kong, pemain yang berusia 30 tahun. Satu kali beliau mewakili pasukan kebangsaan negara Korea. Sebelum ini bermain dengan klub seperti Gangwon FC dan juga pasukan Suwon Samsung yang terkenal di Liga Korea. Dan kini menabur bakti untuk pasukan Kedah. Dan satu hari yang cukup tepat untuk beliau menjadikan gol bagi pasukan Kedah. Gol pertama pada malam ini pada pasukan Pahang dengan Fauzi Roslan bergandingan bersama dengan Matias Conti. Ini dia Syazwan ke belakang untuk Syafizan. Syafizan Hashim ke sebelah kiri untuk Farhan.
dibantu oleh Hanif tetapi dapat pula direbut oleh Saiful Nizam. Miswan yang meluru ke atas cuba untuk mencari ruang peluang di sana bagi pasukan Pahang. Adakah bola sudah pun keluar tetapi diteruskan. Rasanya akan dikeluarkan oleh Azamuddin Akil kerana ada pemain yang mengalami masalah di sana iaitu Saiful Ruslan. Beliau masih muda dengan keinginan untuk berasi yang lebih baik untuk memberikan negeri mereka iaitu Kedah berada sentiasa berada di hadapan. Kali terakhir mereka mara ke perlawanan akhir tahun 2010 iaitu kempen Piala FA. Tetapi Piala Malaysia itu yang dicari oleh mereka. Kali pertama semenjak tahun 2008 sebenarnya. Sementara itu Kedah mencuba ketika ini. Dan peluang terlepas. Gol Pinadan. Gol yang terbuka luas di sana. Tidak dapat menyempurnakan peluang di sana yang dicipta oleh Azamuddin Akil. Oh, peluang kemasan untuk Pahang di sana. Gol Pinadan, perhatikan di sini. Cukup bahaya. Hantaran lintang Azamuddin Akil sudah menewaskan penjaga gol dan tindakan susulan Gol Pinadan cukup mengecewakan Zainal. Benda sudah terbuka luas. Itu peluang terbaik pasukan Pahang setakat ini datang di minit ke-16 untuk mereka. Satu gerakan yang menarik yang dimulakan oleh Azamuddin Akil, pemain kebangsaan. Oh, sementara itu perhatikan apa yang berlaku di sana. Matias Conti sedang diiring ke tepi padang untuk diberikan rawatan. Ini bukanlah berita yang mahu ataupun disaksikan oleh Zainal Abidin Hassan. Beliau sudah kehilangan beberapa pemain penting. Jadi adalah begitu penting untuk pemain-pemain yang ada sekarang dapat meneruskan aksi mereka pada malam ini. Sekali lagi gerakan di sebelah kanan. Azamuddin akan memberikan masalah kepada Syafizan. Terjatuh beliau. Pertemuan di sana bersama dengan Syafizan Hashim. Pemain pertahanan pasukan Kedah. Kita perhatikan apa yang berlaku. Permainan terhenti seketika. Larian beliau tetapi dijatuhkan di sana oleh Syazwan Tajuddin sebenarnya. Kita lihat. Kita pun tak pasti apa yang terjadi kepada mungkin bahu Azamuddin sebenarnya yang mengalami kecederaan. Azamuddin dikenali dengan nama gelaran Alex sedang diberikan rawatan ketika ini. Kita harapkan tidak serius supaya beliau dapat meneruskan aksi untuk pasukan Pahang. Begitupun pertahanan Kedah harus lebih berhati-hati Hakim apabila saya melihat Zainal meletakkan Gol Pinadan sebelah kiri dan Azamuddin sebelah kanan, yang mana kedua pemain ini agak laju, yang mana boleh mendatangkan bahaya kepada pertahanan Kedah. Perlawanan akan diteruskan. Gol Pinadan. Kita perhatikan bagaimana terlepas peluang di sana untuk Gol Pinadan. Satu sentuhan daripada Saiful Ahmad sudah tetapi tidak dapat disambung oleh Gol Pinadan. Gol, pintu gol yang sudah pun terbuka luas di sana untuk pasukan Pahang. Lanan diteruskan ketika ini. Sekali lagi di sebelah kiri, Billy Mahmud. Bola keluar untuk lontaran ke dalam pasukan Kedah. Mereka melalui 1-0. Gol jaringan Wong Nam Kong. Syafizan. Tandukan daripada Billy Mahmud. Tapi dapat semula kepada pasukan Pahang ketika ini. Gol Pinadan. Larian pantas pemain terkenal dengan kecerasan beliau. Tetapi kali ini Adam Griffith memintas untuk melakukan sliding tackle di sana, mengeluarkan bola bagi lontaran ke dalam pasukan Pahang. Agak baik permainan setakat ini. Rizal berjaya mengekang Gol Pinadan di sebelah kiri. Itu yang diinginkan oleh Tan Cheng Ho. Syarizan Saleh. Silang dari Syarizan. Dapat dikawal di sana oleh Farhan Roslan. Tapi hanya setakat Saiful Nizam Miswan. Kembali kepada Azamuddin. Berhadapan dengan Farhan. Dikeluarkan. Berazam beliau untuk tidak memberikan ruang di sana kepada Azamuddin Akil. Gerakan dari Pahang ketika ini. Sekali lagi Saiful Ahmad sudah tetapi sentuhan lebih awal dari Khairul Helmi tadi.
untuk menggagal ataupun menidakkan satu lagi cubaan pasukan Pahang.